Puan Rahani dilahirkan pada tanggal 11 April 1963 di Hospital Kajang, Selangor. Beliau merupakan anak bongsu daripada 7 orang adik-beradik kepada pasangan Hasan bin Nasiruddin dan Fatimah binti Omar. Menerima pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Ulu Langat pada tahun 1970-an. Seterusnya, meneruskan pendidikan menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Abdul Jalil, Ulu Langat. Hasil perkahwinan dengan suami tercinta, Puan Rohani dikurniakan 4 orang cahaya mata. Puan Rohani mula berkhidmat pada 20 April 1982 di Sekolah Kebangsaan Ulu Langat dan kemudiannya sekolah tersebut bertukar nama kepada SK Tun Abdul Aziz Majid pada tahun 1994. Sehingga kini, Puan Rohani merupakan kakitangan sekolah yang paling lama berkhidmat di sekolah ini iaitu selama 39 tahun. Sepanjang perkhidmatan, beliau pernah menerima anugerah khidmat cemerlang sebanyak 2 kali. Puan Rohani seorang pekerja yang sangat komited di dalam menjalankan tugas. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Puan Adiza binti Mamat Kansari, Guru Besar SK Tun Abdul Aziz Majid, ingin mengucapkan selamat bersara kepada Puan Rohani Hasan. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih atas khidmat bakti Kak Ani selama berada di SK Ta'am. Moga dengan pesaran ini, Allah memuliakan kesempurnaan kesihatan, melimpahkan rezeki yang berkat dan juga kebahagiaan di samping keluarga. Sekian, selamat bersara. Saya ucapkan Kak Ani semoga lebih bertenaga, lebih bermotivasi. Saya banyak hutang budi dan terima kasih pengurusan benda-benda yang melibatkan perkakasan pejabat Mesin Rinzo dengan berkesan. Terima kasih Kak. Selamat bersara Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bagi unit Hariwan Murid Sekolah Tun Abdul Aziz Majid ingin mengucapkan selamat bersara kepada Kak Ani. Harap Kak Ani akan lebih tenang dan berbahagia apabila telah bersara nanti. Tapi semoga sihat dan sentiasa dirahmati Allah. Hai Kak Ani, selamat bersara. Semoga bergembira bersama keluarga dan buatlah aktiviti yang selama ni yang tak dapat buat, boleh buat lepas ni. Pergilah melancong ke Eropah, silap-silap dapat baby baru. Assalamualaikum Kak Ani, selamat bersara dan moga-moga bahagia bersama keluarga dan suami tersayang, insyaAllah. Saya Syahrul bin Rosli ingin mengucapkan selamat bersara kepada isteri saya yang telah berkhidmat di SK Ta'am. Berehat anaknya di akhir-akhir umur kita ni di dunia dan di akhirat. Selamat bersara Kak Ani. Selamat bersara.